Triple strike. Oi, berbelit lah. Kita dua. Justin. Tak tahu bahaya itu. Lucu. Balance it. Nice. Yes. Good job, Justin. Huh, Justin? Yeah. Tengok, Sam. Kita orang punya lah. Oi, rock sotong ni, well, well lah. Ada rock sotong tu Big Mama. How much, Chef? I love it. Love it, huh? Yeah. Satika. Yes. Only 8,000, man. Bad girl. Nice. What's your feel? What's your feeling? Beautiful. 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 Well done, Cap. Itulah dia. Dan kurang betul-betul dia.